يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا ونبينا وحبيبنا وشفيعنا ونورنا ومولانا محمد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله الذين ينفقون في السراء والضراء والكاظمين الغيظ والعافين عن الناس والله يحب المحسنين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فيا أيها المسلمون اتقوا الله، أوصيكم وإياي بتقوى الله فقد فاز المتقون. قال الله تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Muslimin yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala sekalian, marilah bersama-sama kita meningkatkan ketakwaan kita kepada Allah Subhanahu wa taala dengan melaksanakan segala perintahnya dan meninggalkan segala perkara yang dilarangnya. Semoga kita semua diberi kebahagiaan dan kejayaan di dunia dan di akhirat. Pada hari yang mulia ini, mimbar akan membicarakan khutbah yang bertajuk batasi nafsu hindari kemarahan. Hadirin jemaat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, marah merupakan salah satu sifat mazmumah dan cabang-cabang yang wujud dalam diri manusia. Sebagai seorang yang beriman, kita dituntut untuk mengawal nafsu daripada merosakkan hati dan iman. Seringkali manusia melakukan dosa akibat tidak dapat mengawal nafsu dan api kemarahan. Namun kita perlu berusaha mengurus sifat marah. Begitu juga keperluan nafsu dalam kehidupan terkait dengan urusan kehidupan seharian seperti nafsu makan, nafsu minum dan berkahwin. Nafsu marah yang tidak terkawal akan mendatangkan perbuatan keji seperti menyakiti dan memukul orang, mengeluarkan kata-kata kesat termasuk dalam bentuk tulisan seperti memfitnah, mencaci maki, bercakap kotor dan berbagai bentuk perbuatan termasuk mencederakan orang lain. Sifat marah hanya dapat dibendung dengan mempraktikkan sifat sabar dalam urusan kehidupan. Namun begitu, sabar dalam keadaan marah bukanlah suatu perkara yang mudah untuk dilaksanakan. Ia memerlukan ketahanan dan keteguhan iman bagi merasionalkan emosi yang agresif dan pemikiran yang khusyuk. Hadis daripada Abu Sa'id Al-Khudri radhiyallahu anhu bahwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Innal ghadaba jarrah fi qalbi ibni Adam," yang bermaksud sesungguhnya marah itu adalah batu api di dalam hati anak Adam. Riwayat Imam Al-Tirmizi. Tetamu Allah Subhanahu
Sejak akhir-akhir ini kita dikempatkan dengan berbagai peristiwa yang tragis yang dilaporkan sama ada di dada-dada akbar atau di media-media sosial. Beberapa siri kejadian jenayah bunuh yang membimbangkan masyarakat berledar dalam info-info media sosial. Terselam perbuatan kejam yang bertentangan dengan norma dan akal waras manusia. Ia dilakukan oleh si pelaku yang mengikut kehendak nafsu jahat dan gagal mengawal marah yang membelenggu diri. Siri kejadian yang berlaku dan berulang menjadikan kita berfikir dan merenung jauh ke dalam diri. Di manakah hilangnya sifat ihsan dan kemanusiaan hingga hilang pertimbangan dan rasa belas kasihan terhadap sesama insan. Sedangkan Rasulullah SAW menegaskan agar umatnya hendaklah sentiasa berkasih sayang sesama manusia dan kepada makhluk lain. Hadis daripada Abdullah bin Amr radhiyallahu anhu bahwa Rasulullah SAW bersabda yang bermaksud, orang yang mengasihi akan dikasihi oleh Allah yang Maha Pengasih. Kasihilah sesiapa yang di bumi, nescaya kalian akan dikasihi siapa yang di langit. Riwayat Al-Tirmidzi. Hakikatnya kita mengetahui setiap kekejaman adalah salah dari segi moral dan agama, namun perbuatan tersebut dilihat gagal dibunuh dan dikekang dalam masyarakat serta merosakkan nilai kemanusiaan sejagat. Apapun alasan si pelaku yang membunuh jiwa seseorang tanpa hak, tetap berdosa dan ianya termasuk dalam kategori dosa-dosa besar. Mereka bertaubat bersungguh-sungguh dengan kembali taat kepada Allah Subhanahu wa taala dan perlu menyesal atas perbuatan dosa yang dilakukan serta memohon keampunan kepada Allah Subhanahu wa taala. Begitu juga Allah Subhanahu wa taala mengancam orang-orang yang melakukan dosa dan melampaui batas itu akan dicampakkan ke dalam api neraka. Firman Allah Subhanahu wa taala dalam surah An-Nisa ayat 14. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Wa man ya'tillaha wa rasulahu wa yata'adda hududahu yudkhilhu naran khalidan fiha wa lahu 'adzabun muhin. Yang bermaksud, dan sesiapa yang durhaka kepada Allah dan Rasulnya dan melampaui batas-batas syariatnya akan dimasukkan oleh Allah ke dalam api neraka, kekal ia di dalamnya, dan baginya azab siksa yang sangat menghina. Hadirin yang berbahagia, belajarlah dan berusaha sedaya upaya untuk menahan dan mengawal nafsu marah. Ini kerana ianya merupakan satu sikap dan amalan terpuji serta dituntut oleh Allah Subhanahu wa taala. Realitinya kita tidak mampu menahan marah atas ujian yang kecil maupun besar. Kadang-kala apabila muncul ujian, menahan marah dalam diri sukar untuk diperhatikan meskipun pada perkara-perkara yang remeh. Sebagai orang yang beriman, kita perlu sedari dan berusaha bersungguh-sungguh untuk mengawal nafsu marah. Ini kerana sikap menahan marah mendidik diri bertenang dan menyesuaikan perubahan diri akibat emosi dan tekanan yang sedang membelenggu diri. Ketahuilah, proses menahan marah bukanlah suatu perkara yang mudah. Ia memerlukan kesungguhan secara istiqomah dan bersabar dengan ujian kehidupan. Muslimin yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala sekalian, terdapat pesan besar kepada individu, komuniti dan masyarakat akibat daripada perbuatan dan tindakan di luar batasan nafsu marah. Bagi individu si pelaku yang dikenakan hukuman sudah pasti akan menyesali tindakan perbuatannya dan merana sepanjang hidup serta memiliki perasaan bersalah sepanjang hayat, ibarat
menyesal dahulu mendapatkan, menyesal kemudian tiada gunanya. Dari sisi lain, orang yang rapat dengan si pelaku dalam kalangan ahli keluarga, rakyat, kawalan dan masyarakat setempat akan menerima kesannya. Ahli keluarga akan dibayangi dengan perasaan malu untuk berdepan dengan masyarakat. Ini semua kesan jangka panjang terhadap perbuatan dan tindakan melampau selama beberapa detik, namun memusnahkan seluruh kehidupan. Justru itu, sebagai orang beriman, kita perlu menjadi individu yang beriman rasa dan bersabar, meskipun kadang-kala menempuh situasinya yang sukar untuk menenangkan hati kita, sehingga dapat mendidik jiwa menjadi muslim yang baik dan bertanggung jawab. Oleh itu, rawatlah keperbagaian emosi marah, sedih, duka, takut, gembira dan kecewa dengan memperteguhkan iman dan tauhid, menyemai sifat sabar dalam hati, tingkatkan amalan kebaikan dan istiqamah mengerjakan solat secara berjemaah. Firman Allah Subhanahu wa taala dalam surah Al-Baqarah ayat 277 yang bermaksud, sesungguhnya orang-orang yang beriman mengerjakan amal soleh, mendirikan solat dan menunaikan zakat, mereka mendapat pahala di sisi Tuhannya. Pada mereka tidak ada kekhawatiran dan tidak pula mereka bersedih hati. Muslimin yang dirahmati Allah sekalian, kesimpulannya, umat Islam hendaklah yakin bahawa Allah Subhanahu wa taala mencintai dan mengasihi hamba-Nya yang berkasih sayang dan